Okay. Ini gamenya. Apa pula? Mantap tak? Apa pula ini? Pada orang semua post YouTube lah, saya seorang lambat sikit post YouTube. Wow. Dia tak tahu kita mau apa ya. Tapi kita main-main shot saja. Okay. Copyright pula ni. Ada lagu ni. Kalau di dunia nyata saya tak buat guni, nyata mewah. Dalam game tak apa lah. Tak kata dah. Copyright guys. Terima kasih. Saya pegang ni. Nanti saya akan main game Hello Neighbor. Ada di ini. Nanti saya esok saya tunjuk di Play Store saya. Ada game Hello Neighbor. Kalau korang pakai Oppo 15 lah. Saya tak tahu lah Oppo lain ada ke tak. Game saya Oppo lah ada. Kecuali Oppo kat sini saya. Oppo ni. Nanti saya tunjuk. Ni saya pakai Oppo 15 bukan iPhone, okey. iPhone saya tak ada duit untuk beli. Ni one saya nanti kan. Nanti sampai ke umur 15 atau 30 saya takkan berhenti lagi rakam YouTube. Okey, tak buang masa. Sebab apa tak buang masa? Sebab YouTube tu boleh menghasilkan duit. Saya tak maulah buang masa, tak mau buat YouTube kan. Saya buatlah YouTube sampai umur saya 30 tahun mungkin. 60 tahun. 60 tahun apa? Saya tua masa tu. Tapi mungkin lambat saya tua. Sebab saya awak ni. Aduh. Kita tengok apa ni game. Aduh. Apa pula ni? Oh, kalau subscribe game yang satu ni boleh mendapatkan koin ni. Saya tak mahu koin. Buat apa koin haram nanti? Itu sebab subscribe tu dapat duit ni dah. Saya buat YouTube ni untuk mendapatkan subscriber. Kalau tak subscribe tak apa-apa, tapi saya subscriber saya subscribe YouTube channel saya ada 7 orang. Yang suka YouTube saya, mungkin apa suka main game dia. Apa suka main game, apa download game saya yang main ni tak tahulah. Tapi yang jelas ada orang suka. Tak ada sesuatu.
Kat mana saya nak main? Tak tahu. Oh, ni. Aduh, kenalan lah. Bantu. Kok kereta kita beda? Jadi kereta ni bukan kereta ni. Waduh. Oh. Oh, kita tugas kita di sini hancurin box. Slow dah. Wow. Hancurin box-boxnya. Wow. Aduh, sikit lag ni. Continue lah. Saya tak mau lagi main yang tu. Oh, dia Free Fire tu sebab apa saya tak main? Sebab payah merakamnya. Sebab apa payah? Sebab saya main di handset lah. Main di ni mudah kan. Main di komputer. Saya sebenarnya nak beli MacBook sebenarnya. Yang tu saya besar lah. Saya umur 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tu kan. Saya ada kerja, saya beli MacBook untuk kalian semua tengok, okay? Itu saya ni pakai kamera handset, bukan kamera. Waduh! Macam mana cara dia tak saya? Cuba sekali. Oh, ni. Wah, bisa lagi. Wow, tuh. Tidak bisa, guys. Oh, let's go to bukan on lafu. Gimana sih? Waduh. Tak tahu mengapain. Yang jelas saya main game ni lah. Sebab saya bukan banyak game ni. Kereta kita kok tak rosak-rosak. Walaupun iya tu tengok guys, tak rosak-rosak, original. Okay guys, nanti saya akan bermain game Getting of Red. Okay, di mana saya tengok yang apa ni? Di mana saya tengok Meow Out. Korang kenal lah sebab dia tu programmer tu. Di mana dia marah. Dia marah tu. Saya akan try bermain game tu. Kenapa gini? Tak boleh di skip ni. Ini ada pula. Oh.
Bang, ojol aku. Waduh, boleh dimainin lah. Okay. Boleh dimainin guys. No? Okey, sampai di terlebih dahulu. Kalau bila download di Play Store. Ini game. Nanti saya tulis di tajuk. Korang boleh tengok. Tapi saya akan post YouTube ni agak lambat. Okey? Okey, sampai di situ terlebih dahulu video kali ni. Bye-bye. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye. Dadah.